Lauk ayam masak lemak disyaki menjadi punca keracunan melibatkan 137 guru tadika Pusat Asuhan Tunas Islam PASTI di sebuah pusat latihan di Cheras, Ibu Negara semalam. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, siasatan lanjut masih dilakukan pihak pejabat kesihatan Cheras bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian termasuk menganalisa sampel klinikal daripada kes-kes yang dilaporkan serta sampel makanan yang telah diambil. Dalam satu kenyataan, beliau berkata, ketika ini premis dapur kafeteria pusat latihan itu telah ditutup di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 bagi tujuan siasatan lanjut. Tambahnya pihak pengurusan kafeteria juga diminta untuk menyimpan holding sample bagi setiap kali kursus dijalankan di pusat berkenaan. Sementara itu, pengarah Pusat Asuhan Tunas Islam PASTI Wilayah Persekutuan berkata, setakat jam 6 petang semalam, seramai 137 yang menerima rawatan berada dalam keadaan stabil dengan sesetengah daripada mereka telah kembali bertugas. Sejak semalam, semua dah jam 6 petang, semua dah keluar daripada yang warded, 4 orang dah keluar lah daripada HKM. Untuk hari ini, ada setengah tu dah kembali bekerja dan ada yang setengah tu masih situasi recovery ataupun gaum berehat lah. Semalam seramai 137 guru tadika yang menyertai kursus selama 2 hari di sebuah pusat latihan di Cheras dilaporkan mengalami gejala muntah, sakit perut dan ciri birit dipercayai akibat keracunan makanan. 4 daripada mangsa dikejarkan ke Hospital Chancellor Tunku Mukhris HCTM.